Ah, botón. Oh, kau masak bagus ni. Oh, oh, handsome ni. Handsome eh. Siapa nama bang? Faiz, Faiz. Faiz. Yeah. Allah we viral nanti ni. Ya. Yeah. Umur berapa bang? Umur saya 28 tahun. 28 tahun dah pandai masak, guys. Aduh. Single ke? Single. Single lagi? Single lagi. Allah we. Alhamdulillah. Faiz. Asal mana bang? Asal Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, guys. Boleh siapa-siapa ada berminat boleh pian tepi eh? Ya, pian tepi lah. Ha? Oh, Abang Faiz. Sado pula tu. Oh. Dah lah, handsome sado lagi. Oh. Handsome. Kacau lah. Oh, kacau ni macam kacau majin kan. Ini apa? Kerajaan kan? Kerajaan. Ini pinggan, pinggan. Sini. Oh. Okey ha sini. Ah. Kita tengah. Oh, mantap. Mantap.